Kementerian Kesihatan ingin memaklumkan bahawa terdapat 8 kluster baru yang telah dikenal pasti pada hari ini, iaitu kluster pertama, kluster Rumah Merah. Kluster baru ini melibatkan sebuah pusat tahanan sementara di daerah Kota Kinabalu di negeri Sabah. Kes indeks bagi kluster ini iaitu kes ke-29,774 telah dikenal pasti positif COVID-19 hasil saringan individu bergejala pada 28 Oktober 2020. Saringan kontak rapat telah mengesan sebanyak 56 lagi kes positif COVID-19. Kesemua kes menerima rawatan di blok isolasi pusat tahanan sementara Menggatal. Sehingga 30 Oktober 2020, sejumlah 129 individu telah pun disaring, di mana 57 kes dikesan positif termasuk 56 kes baru yang dikesan pada hari ini dan 72 individu dikesan negatif. Kluster kedua ialah kluster Telipok. Kluster baru ini melibatkan daerah Kota Kinabalu di negeri Sabah. Sebanyak 10 kes bagi kluster ini telah dikenal pasti positif COVID-19 hasil saringan di tempat kerja pada 29 Oktober 2020 dan telah dimasukkan ke pusat kuarantin dan rawatan COVID-19 berisiko rendah bomba di Sepanggar. Sehingga 30 Oktober 2020, sejumlah 112 individu telah pun disaring, di mana 10 kes dikesan positif COVID-19 termasuk 10 kes baru pada hari ini dan 102 individu dikesan negatif. Kluster ketiga ialah kluster Sembulan. Kluster baru ini melibatkan daerah Kota Kinabalu di negeri Sabah. Kes indeks bagi kluster ini iaitu kes ke-26,238 telah dikenal pasti positif COVID-19 hasil saringan individu bergejala pada 20 Oktober 2020. Saringan kontak rapat telah mengesan sebanyak 11 lagi kes positif COVID-19. Kesemua kes telah dimasukkan ke pusat kuarantin dan rawatan COVID-19 berisiko rendah Institut Kemahiran MARA Sepanggar dan Politeknik Sepanggar. Sehingga 30 Oktober 2020, 99 individu telah pun disaring. 12 kes dikesan positif COVID-19 termasuk 4 kes baru pada hari ini dan 87 individu dikesan negatif. Kluster keempat ialah kluster Merpati. Kluster baru ini melibatkan daerah Sepang, Gombak, Kuala Langat di negeri Selangor. Sebanyak 45 kes bagi kluster ini telah dikenal pasti positif COVID-19 hasil saringan di tempat kerja pada 29 Oktober 2020. Mereka telah dimasukkan ke Hospital Sungai Buloh. Sehingga 30 Oktober 2020, sejumlah 116 individu telah disaring, di mana 45 dikesan positif COVID-19 dan 71 individu dikesan negatif. Kluster kelima ialah kluster Astaka. Kluster baru ini melibatkan daerah Petaling, Ulu Langat dan Kuala Selangor di negeri Selangor. Kes indeks bagi kluster ini iaitu kes ke-29,262 telah dikenal pasti positif hasil saringan individu bergejala pada 29 Oktober 2020. Saringan kontak rapat telah mengesan sebanyak 31 lagi kes positif. Kesemua kes telah dimasukkan ke Hospital Sungai Buloh. Sehingga 30 Oktober 2020, sejumlah 114 individu telah disaring, di mana 32 kes dikesan positif COVID-19 termasuk 31 kes pada hari ini dan 82 individu dikesan negatif. Kluster keenam ialah kluster Titian. Kluster baru ini dikenal pasti di wilayah Persekutuan Labuan. Sebanyak 11 kes telah dikesan positif hasil saringan bersasar terhadap komuniti berisiko tinggi di Kampung Muslim pada 29 Oktober 2020. Kesemua kes telah dimasukkan di Hospital Labuan. Sehingga 30 Oktober 2020, sejumlah 464 individu telah pun disaring, di mana 11 kes dikesan positif, 40 individu dikesan negatif dan 413 individu masih menunggu keputusan. Kluster ketujuh ialah kluster Gala. Kluster baru ini melibatkan daerah Seremban dan Jelebu di Negeri Sembilan. Kes indeks bagi kluster ini iaitu kes ke-27,703 telah dikenal pasti positif hasil saringan petugas kesihatan pada 26 Oktober 2020 dan telah dimasukkan ke Hospital Tuanku Jaafar. Saringan kontak rapat telah mengesan sebanyak 7 kes lagi positif COVID-19. Sehingga 30 Oktober 2020, jam 12 tengah hari, sejumlah 139 individu telah disaring, di mana 8 kes dikesan positif COVID-19
termasuk 2 kes baru pada hari ini. 98 individu dikesan negatif dan 33 individu masih menunggu keputusan. Kluster terakhir ialah kluster Meldrum. Kluster baru ini melibatkan daerah Johor Bahru, Kota Tinggi dan Tangkak di negeri Johor. Kes indeks bagi kluster ini iaitu kes ke 30,789 telah dikenal pasti positif COVID-19 hasil saringan individu bergejala pada 29 Oktober 2020. Hasil saringan kontak rapat telah mengesan sebanyak 5 lagi kes positif COVID-19 dan semua kes telah dimasukkan ke Hospital Encik Besar Hajah Kalsom Johor. Sehingga 30 Oktober 2020, sejumlah 219 individu telah disaring, di mana 6 kes dikesan positif COVID-19 termasuk 5 kes baru pada hari ini dan 138 individu dikesan negatif dan 75 individu masih menunggu keputusan.